Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi untuk video kali ini. Pada yang baru selamat datang ke channel Play Kayu. Channel ini ialah channel DIY dan channel kerja-kerja kayu. Jika anda suka DIY dan kerja-kerja kayu, ini ialah channel yang sangat sesuai untuk anda. Pastikan anda subscribe, tekan sekali loceng supaya anda tidak ketinggalan video-video dan info dari channel ini. Like, share dan komen. Okey, tajuk video kali ini ialah adakah sesiku L atau square anda tepat. Kali ini kita akan bincang tentang sisi ku L atau L square atau square atau combination square. Let's go. Baik, sebelum itu mari kita lihat apa yang saya ada. Job. Okay, setakat hari ini ini sahaja yang saya ada. So ini nanti kita akan bukalah ini baru sampai. Kalau ada jenis lain nanti boleh komen di ruang komen mana tahu nanti next video kita boleh bincang. Dan semua alat skue ini saya sharekan link di dalam description mana tahu ada yang ingin beli. Tapi tidak semua saya beli secara online. Ada yang saya beli di kedai hardware contoh macam uh, yang ini dan juga yang ini saya beli di kedai hardware. So mari kita mulakan dengan yang besar nih. Uh, ini ialah L-square saya yang paling besar square ini saya beli di kedai hardware saya jarang menggunakan square ini tapi masih memerlukan square ini kerana ada setengah serja yang bersaiz besar memerlukan square yang sebesar ini soal ketepatan uh, saya tidak terlalu berharap pada square ini maksudnya kurang tepat tapi bolehlah untuk kerja-kerja biasa untuk harga saya ingat dalam RM25 lebih kurang macam itulah dia punya harga Oke, okay, ini kita simpan tepi dulu. Okay, seterusnya ialah L square ni. Oke, okay, ini adalah L square pertama saya. Boleh dikedah satu eh. Ya, eh, jenis ni boleh dikatakan jarang-jarang anda akan dapat yang tepat. Kadang ada juga yang tepat. Okay, biasanya tidak tepat lah. Bagi saya square ini lebih kepada kerja-kerja kasar yang tidak memerlukan ketepatan. Ini disebabkan bahagian bawah ni. Ini ya. Dia mudah bergerak <coughs> dan mudah berubah dia tidak fix. Jadi L square ini memang secara langsung boleh di adjust atau dibetulkan dengan cara mengetuk bagian bawah dan bagian atas ni. Oke, okay, untuk membetulkan ketepatannya. Tapi saya tidak gemar menggunakan L square ini karena saya perlu selalu memeriksa ketepatan. So bagi saya sangat menyusahkan dan leceh lah. Lagi-lagi bila square ini jatuh, ah memang confirm berubah. Untuk harga L square ini pula boleh dapatkan di bawah RM10 Uh, kalau beli online boleh dapat dalam 3 ringgit okay. so seterusnya L-square yang ini Okey, ini nama dia precise stainless steel measuring combination uh, L-square ni saya <coughs> kerap gunakan dalam kerja-kerja kayu saya kalau anda tonton video-video saya kebanyakannya saya gunakan L-square ni lah L-square ni dia hampir tepat uh, mungkin disebabkan bentuk dia yang boleh berubah lah Uh, macam ni square ni dia banyak kegunaan sebab tu lah mungkin dia dipanggil combination contoh macam ni dia boleh adjust untuk membuat ukuran eh? dia boleh membuat ukuran uh, yang sama contoh kita setkan kepada 5 cm maksudnya kita buat marking untuk saiz yang sama macam ni lah kemudian bahagian bawah ni juga dia mempunyai water level jadi mudah kita tidak perlu gunakan water label yang besar untuk kerja-kerja yang simple dan water label ni pun agak tepat juga uh, untuk harga pun boleh dikatakan murah dan mampu milik uh, saya beli dengan harga RM9.50 boleh cek link dalam description di bawah jika ada siapa yang berniat untuk membeli tapi ini hanya review untuk produk murah lah dan bukannya yang ada jenama atau brand seperti Irwin ataupun Standy. saya akan dapatkan juga nanti kalau ada rezeki saya akan membuat perbandingan dengan square yang no brand beginilah alright seterusnya ialah aluminium triangle ruler atau speed rafter square ha, kalau kita tengok dari pandangan mata kasar dia memang square ni nampak solid lah solid tebal seperti boleh dipercayalah boleh dihandalkan ranger ruler ni pada awalnya saya sangat trust 100% square tidak ada keraguan sebab bentuk dia fix mustahil berubah dan harga pun boleh tahan untuk brand dan saiz 187mm ni dia jual RM29 untuk yang sedikit besar 306mm dia jual dengan harga RM50 oleh sebab tu saya percaya speed square ni tepat dan tidak pernah mengukur ketepatannya sebab benda mahal jadi ya, kita teraslah lah kan. Tapi bila saya buat DIY table saw guna square ni, ada banyak kesalahan ukuran yang berlaku disebabkan square ni lah. Memang menyesal jugalah terlalu percaya pada square ini. Di luar sana mungkin ada jenis atau jenama lain yang tepat. Tapi untuk brand ini, saya berani katakan tidak tepat tapi bukan tak boleh guna langsung untuk kerja-kerja biasa masih boleh digunakan tapi saya kurang gunakan selepas tahu square ni tidak tepat dan satu lagi kelemahan square ni bila tidak tepat maka habislah sebab kita tidak boleh adjust bentuk dia sebab dia fix dan kalaupun kita ingin dia betul-betul square kita kena gosok lah gosok bagian ni sehingga tepat bagi saya memang saya biarkan je lah sebagai, sebagai koleksi Seterusnya Mini L Square Ini yang paling comel lah Ini L Square saya yang paling kecil Tapi kecil-kecil pun harga dia boleh tahan juga Ni untuk kecil ini harga dalam RM18 ya. Tengok kecil saja RM18 besar sedikit daripada ni harga dia dalam RM26 L Square Mini ini bukanlah aku guna untuk kerja-kerja kayu lah tapi lebih kepada untuk mengukur sudut-sudut yang tidak boleh dicapai oleh L Square yang besar macam tempat sempit bolehlah guna Mini Square ni ukur sudut blade table saw pun boleh sudut mata drill press sudut mata jigsaw dan macam-macam lagi lah untuk sudut dia uh, tidak ada masalah uh, dari segi ketepatan mungkin disebabkan size dia yang kecil jadi kita susah untuk uh, mencari ketidaktepatannya lah. Okey. Next. Okey, yang ini dipanggil marking gauge ruler. Uh, bukan dalam senarai square tapi oleh sebab ini di antara DIY tools favorite saya. Uh, jadi saya masukkan sekali marking ruler ni lah. Uh, tools ini simple saya buat menggunakan kayu. Uh, boleh dilaras. Uh, banyak membantu saya membuat kerja-kerja marking uh, siapa yang belum tonton video pembuatan marking gauge ruler ni uh, bolehlah uh, have a look in my channel uh, saya buat guna potongan kayu saja, so dia jimat ok seterusnya saya perkenalkan square saya yang paling baru silam kotak lagi belum rasmi square ini baru sampai made in Japan tapi saya beli daripada negara Taiwan jom kita buka brand dia ialah Shinwa, uh, tapi saya beli daripada Taiwan lah. inilah square saya yang paling mahal yang saya miliki dengan saiz dan bentuknya yang simple ni berbaloi ataupun tidak saya beli ni nanti kita ukur sama-sama kita tengok sama ada tepat ataupun dia ke laut harga untuk square ni kecil seperti ini ialah RM85 ya. RM85. Kalau tidak lurus memang masak aku. Tapi saya uh, percaya benda yang mahal ni kebiasaannya lah dia accurate. so don't worry. Okey, sekarang mari kita buat ukuran ketepatan sudut bagi square-square ni semua lah. Saya akan pilih beberapa square saja untuk dibuat ukuran. Mungkin saya akan ambil yang ini. Yang ini. Uh, so ada Terdapat banyak cara untuk mengukur uh, square ni tapi saya akan buat tiga kaedah yang mudah saja supaya uh, anda semua faham. Jom kita buat kaedah yang pertama. Okey, kita fokus kepada empat uh, square inilah. So kaedah pertama ni saya menggunakan <coughs> kertas A4. Uh, kertas A4 ni kita akan lipatkan hujung A4 tu kita akan cantumkan. Uh, mesti tepat ya. Okey, kemudian So caranya mudah. So kita akan cari sudut yang lurus seperti sudut meja ni. Kemudian kita akan uh, luruskan bahagian ni, bahagian bawah kertas ni betul-betul sama. Alright, kemudian kita ambil, nah, kita ambil ni. Okey. Kita tolak sampai ke hujung. Alright, kalau kita tengok di sini ya. Kalau kita tengok di sini, bahagian bawah ni dia Uh, sama lah. sama tapi di bahagian atas ini dia tidak selari dengan kertas A4 ni. Kau boleh nampak ya. Uh, uh, sebab tu saya agak kecewa jugalah dengan speed square ni sebab dia lari terlalu jauh. So kita cuba yang lain lagi. Nah, yang ini pun sama juga keadaannya. Kita just luruskan bahagian bawah kertas selari kemudian kita ukur Okay. okay, kita boleh nampak ada sedikit, ah, tapi ini okey sikit lah berbanding yang speed square tadi dia ada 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 gaps sedikit, tapi tidaklah seteruk speed square tadi. Kita masih consider lah, masih boleh lagi. Yang ini saya ingat dia tepat sebab saya baru saja adjust dia hari tu. Right, kalau kita tengok sini dia empatlah eh. sebab saya baru saja adjust perbetulkan kedudukan 90 darjah ni inilah kebaikan jugaklah uh, jenis macam ni ni kita kalau tidak tepat kita just ketuk ketuk sedikit di bahagian sini ketuk bahagian sini uh, sampai kita jumpa lah sudut yang yang betul okey yang ini yang baru ni okey kita buka dulu ya eh. dahsyat, siap. Okay, kalau kita tengok sini ya. Sangat tepat, tidak diragukan lagi ya. Memang sangat tepat. Kita buat uh, kaedah kedua ya. Kaedah kedua ni kita hanya memerlukan sekeping papan, lah. So kalau kita gunakan papan yang uh, nipis ataupun plywood yang nipis ni kita letakkan kayu di bawah dia. Supaya uh, tidak kena pada lantai lah. Kita gunakan pensel Ah, pensel yang tajam lah ya. Kita try yang ini dulu lah. So, caranya ialah simple ya. Kita garis. Okay, kita dapat satu garisan. Kita pusing ke sebelah. Kemudian kita garis sekali lagi. Di, dekat, di bawah ni dia rapat. Okay. Tapi bagian atas tu, bagian atas dia ada gap jadi maknanya square ni tidak tepat. Kita try yang yang ini pula. Okey, kita buat garisan satu. Okey, kita buat garisan lagi satu. Okay. Hanya satu garisan sahaja. Dia tidak mempunyai gap. Oh, ini memang terbaik square yang terbaik saya miliki. Saya akan buat satu lagi kaedah juga menggunakan kertas A4 lah dan juga alat geometri. Okey. Yang ini kita pinjam dulu. So caranya ialah kita buat satu garisan yang lurus. Okey. Buat satu garisan lurus. Kemudian kita gunakan alat geometri ini. Kemudian kita buka just buka saja berapa ukuran tidak tidak kesahlah. Okey, dapatkan satu titik. Satu dan satu lagi di sebelah kiri. Right. So ini ialah titik A, ini titik B dan ini titik C. Okey. So kita buka alat arrangement ini besar sikit. Kemudian kita kenakan pada titik C. kemudian kita buat satu garisan dan kita kenakan lagi pada titik B kita buat satu garisan lah. alright selesai ini jadi kita sudah dapat titik D di sini Oke, okay, jadi kita bolehlah buat garisan daripada titik E kepada titik D Oke, okay, ini adalah 90 darjah potong bahagian kertas nih Okey, so ini kita dapat 90 darjah lah. So apa yang kita buat ialah kita just simpan kertas yang kita telah potong tadi. Kemudian kita tengok. Okey, kita boleh tengok ya, tepat 90 darjah. So ini memang tidak diragukanlah memang 90 darjah tepat. Okey, kita tengok yang ini pula ya. Ini 90 darjah. Kita tengok dia. Boleh nampak hmm, dekat lagi. Nampak hitam tu ya Tidak tertutup Kita boleh tengok ni pula Sama juga Tidak semestinya anda gunakan kertas Evo ya Anda boleh gunakan kertas yang lebih tebal lah Supaya dia keras lagi mudah lah Kita tengok So setakat itu saja perkongsian saya tentang jenis-jenis kue -jenis dan cara untuk menentukan ketepatan kue pada video kali ini. Semoga bermanfaat. Kepada anda yang masih baru di channel ini, sekali lagi saya ingin beritahu anda yang ini ialah channel DIY dan kerja-kerja kayu. Jika anda suka berDIY dan kerja-kerja kayu, subscribe, like dan share video ini. Apa lagi yang anda ingin tahu? Just komen di ruangan komen. Alright, sehingga bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa, Sebaik-baik manusia ialah manusia yang memberikan manfaat kepada orang lain. Assalamualaikum.